baru boleh bernafas. Lega. Terima kasih kerana masih lagi setia menyaksikan Meletop. Tadi kita punya ribut, Taufan apa semua dah. Semua dah balik. Yang tinggal kat sini, laut Cina Selatan je yang tenang dia. Sheila on fire. Yes. Hello. Assalamualaikum. Baru-baru ini di Anugerah Nasi Muzik ke-20, dia telah menjadi penerima Anugerah Kembara. Ya, ah, maknanya awak sekarang ni sama dengan Dato' Siti Nurhaliza, Miss Nina semua yang sama. Alhamdulillah. Saya sangat bersyukur so, sekali. So, how do you feel actually bila dapat this Anugerah Kembara? Okay, saya rasa sebenarnya saya rasa cukup bersyukur sekali. Alhamdulillah untuk menjadi... saya cek tadi macam, oh, I'm the youngest untuk memenangi Anugerah Kembara. So, saya harapkan pengembaraan saya tidak terhenti di sini dan terus menerus membawa nama Malaysia ke merata-rata tempat. Ya, cakap pasal membawa nama Malaysia ke merata-rata tempat dan you sekarang ni lagi banyak dilihat di China berbanding dengan Malaysia. Alhamdulillah. Bagaimana perkembangan kejayaan di China? Di China sekarang ni Sheila busy mengikuti kelas seperti biasa, kelas Mandarin. Masih juga tak berhenti training, vocal training, fitness and yang paling penting sekali banyak TV shows. Wow, dan New Year semua, Sheila, semua dekat China. China punya New Year apa semua. And you know what? I'm so proud to say this. Hari tu I pernah nampak you di interview di Red Carpet, salah satu Anugerah ke apa ke event ke, tak tahu. Dekat Malaysia. And dia macam cakap China all the way. So I was like, oh my god. Macam tak percaya tu Sheila Hamzah kan? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih. Nampak macam China Hamzah. Sorry. Tak, dia bukan saja berjaya dekat China dengan kejayaan dia. Dia juga telah berjaya menemui seseorang di China. Dengar cerita. Okey, tak apa. Simpan dulu jap. Anak tahu apa disebut tabir AIM. Oh, okey. Yes, kalau please, you nak tahu apa disebalik tabir AIM, buka tabir tu. Kita tengok what's happening di sebalik tabir AIM, roll it. Oh my god. Yang paling best memang time meletup tu lah. Letup belakang tu. Bukan, you cakap memang meletup lah. AIM this year paling best. Paling best, kan? Okey, paling best sekali sebab Nabil jadi host. Yeah. Okey, Encik tak? Tu disuruh. Actually, sebab lighting dia, sound system dia, everything was so perfect and sangat cantik. Sangat cantik and performance tu very apa. Saya nak mengucapkan tahniah kepada produksi kerana telah semuanya berjalan dengan lancar and saya rasa cukup. Senang sekali dah berada dalam satu tempat. Alamak. Tapi saya suka part awak punya show tu. Sebab ada snow wash. I know. Oh, tak tengok. I miss this show. Rugilah, you miss one of the best show of Malaysia in the world. Whatever. Okay, kita sambung. Oh, sambung. Tentang, okay. Before you cakap pasal yang ada orang baru tu, I nak cakap pasal tentang music video yang you baru release. Okay. Not yet release, right? Dah release. More than 10 days, kita dah dapat more than 200,000. Tapi sebenarnya, jalan cerita music video tu adalah different dulu tapi dah diubah suai ataupun diedit oleh you sendiri atas. Actually dia orang macam ni tau. Pada malam tersebut yang kita release tu, actually kita timing dia salah nak release kan. Tapi dah ter-release. Lepas tu kita orang delete balik, and orang ingatkan kita edit balik. But actually it was the same version. Kalau yang sebelum tu yang dah pernah terlepas. Dia akan koyak gambar you juga. It was the same version. It was the same version. Mungkin, I rasa. Tak. You kena dengar sini. Sebab sebenarnya blog-blog ni dia suka tulis-tulis macam ni. Dia macam benda yang kita tak tahu. Dia lebih tahu. Macam dia pula yang buat music video macam, tu. Saya Ali Nujum, Sheila Hamzah akan buat macam ni. Macam tu. You know? Tapi, tapi saya rasa disebabkan music video ataupun jalan cerita dalam music video YouTube menyebabkan apa yang berlaku telah berlaku. Sadis sekali. Dia macam tapi, jinx. Dia macam jinx. But it's something like this lah. Nombor yang anda dah tak ada dalam perkhidmatan lagi. It's like that. Dah tak ada lah. It's not meant to be that. Tak, mungkin tak ada tu pasal dia off phone ataupun dia tak top up. Mungkin dia guna line yang macam kata orang je. Tak ada. Kita tak mengata orang. Tak ada. Kita nak tengok parody sebenarnya. Kita nak mengata orang. Ya kita Allah. Parody mana? Mengata orang. Parody ni mengata orang. Parody mengata. Parody mengata orang. And kita masuk ke lecture. Hi. Roll it. Hello. Ya, itu dia carta meletup minggu ini. Banyak lagu yang best-best. Tapi yang paling best, saya suka yang Chakra Khan tu. Tak sabar tu dia datang Malaysia. Dan di tangan Nilofa sekarang ini dia. Album terbaru daripada Sheila Hamzah. Dia ada 7 lagu. Satunya lagu CEO. Apa? Sheila Ibu. Saya sayang ibu lah maksud dia. Next step. Oh my god. Tengok. You know Chinese ah? Saya tahu. I also know. Wantan mee. Oh, really delicious! 很好吃。我
Chen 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 tie it tie. Wapu chen chen. Why you should buy the gold and not the... Nampak sangat selalu beli CD cetak kompak. Tapi yang cerita orang putih je. Boleh ke? Alantak lah. Okay. Can you not? Can I not what? Okay. Okay. Kaki makan dia kan. Sabar-sabar. Okay, macam ni. Saya tanya, okay. Dah habis eh? Okay, okay. Sebenarnya kalau untuk mereka yang dapatkan album ni? Album ni dah berada di pasaran. Ooh. So, boleh dapatkan di pasaran. Kalau yang tak dapat cari tu, boleh pre-order di iTunes. Yeah. iTunes. Ini banyak MS band ni. Boleh. Tak dapat. And. Okay, cakap pasal next step ni kan? Bila orang cakap pasal you and Johan dulu menafikan. Tapi bila Johan dengan Lana and then suddenly you said you macam agak frust, agak disappointed. Because you know, kenapa? It was actually, I was not disappointed pasal dia dengan siapa-siapa pun. Yes. Dia nak kahwin. Dia dengan Lana lah. Siapa-siapa kan? Hak dia. Siapa-siapa pun. Tapi cuma Yasha disappointed bila saya dapat tahu yang daripada kartan akhbar Metro, saya baca kawan saya hantar daripada Malaysia yang dia call my mum 2:30 AM in the morning untuk membuktikan sesuatu pada orang lain. Yalah macam like call minta restu apa semua. Okay. Bukan minta restu, dia macam untuk cakap. Tak, just nak prove dekat yang dia ada one yang dia tak ada apa-apa dengan ni. Yes. And thank God, Alhamdulillah masa tu mak relax pun. Macam mak pun jawab macam tak pernah. Tapi Johan, timing tu call tak elok lah. Satu mungkin dia desak. Yang tu lagi, I rasa juga mungkin. I tak faham lah. Cinta orang zaman sekarang. Tak, sebenarnya benda tu dah quite obvious kan dengan orang yang dekat dengan you tahu yang family dia rapat. Tapi Alhamdulillah, it's okay. Saya boleh katakan setiap perkara tu ada hikmah yang sebaliknya. Dan kita bila dapat tahu awal tu dia lebih baik kan? Alhamdulillah. I rasa, I nak cakap macam ni. I cakap it's good that benda tu dah sekejap. You know? Macam pillow talk sangat. kenapa aku macam teruja sangat nak dengar kau punya borak. Okay, last one from me because tak ada masa banyak. Okay, kepada semua peminat Sheila, terima kasih kepada Meletup, Menabil dan Lofa kerana for having me. Dan terima kasih kepada semua Sheila lah out there for supporting me ups and down and terus menyokong Sheila. InsyaAllah, selepas ni pengembaraan Sheila akan ke destinasi terus seterusnya. Yes. Yeah. Dan Sheila akan menutupi Meletup Nabil malam ni dengan lagu. Yes. Yang bertajuk Cinta Hati. Jadi terima kasih banyak kepada anda semua yang menyaksikan kami dari awal hingga hujung rancangan. Terima kasih kepada follower-follower Twitter yang tweet kami hingga menjadikan kami trending malam ni. Dan minta maaf kalau ada terkasar bahasa. Jumpa lagi minggu depan. Before that, kepada anda jangan lupa saksikan Boleh Mati Urus, Cita dan juga Zain Saidin. Dan jumpa lagi next week. Assalamualaikum. My last week. Bye-bye.